Yang berhormat Puan Rubiah binti Haji Wang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya nombor 3. Yang berhormat Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Yang Dipertua dan terima kasih Yang Berhormat Kota Samarahan. Kes kematian kanak-kanak akibat tertinggal dalam kereta pada tahun ini sahaja mencatatkan sebanyak 2 kes, manakala pada tahun 2019 juga 2 kes dan 2 kes juga pada tahun 2018. Walaupun bilangan kes tidak menunjukkan jumlah yang besar, namun ianya melibatkan nyawa anak kepada ibu bapa dan penjaganya. Daripada rekod, kebanyakan mangsa adalah ditinggalkan dalam keadaan ibu bapa pergi bekerja dan menghadiri mesyuarat di luar dan terlupa anak di dalam kereta. Tuan Yang Dipertua, memandangkan kes ini satu isu yang juga besar, Kementerian sedar betapa seriusnya insiden begini, Kementerian telah mengambil langkah-langkah pencegahan, edukasi dan intervensi seperti berikut, iaitu yang pertama melalui Seksyen 31 Akta Kanak-Kanak 2001 mengenai penganiayaan, pengabaian dan pembuangan dan pendedahan kanak-kanak telah dipinda pada tahun 2016 dengan memasukkan perkataan atau bertindak secara cuai dan juga meningkatkan tempoh maksima hukum penjara kepada daripada 10 tahun kepada 20 tahun atau denda daripada RM20,000 kepada RM50,000 atau kedua-duanya dan perintah khidmat masyarakat sebagai hukum mandatory. Begitu juga berkaitan dengan intervensi, selain daripada hukum daripada hukuman perundangan, kanak-kanak juga kita juga menyediakan menghulurkan perkhidmatan kaunseling kepada ibu bapa. Selain daripada itu juga, ibu bapa dan penjaga serta kanak-kanak hendaklah bertanggungjawab dan sentiasa peka dengan risiko keselamatan anak-anak. Contohnya yang tersedak susu, pemakaian kasit, risiko tertinggal dalam kereta dan sebagainya. Oleh yang demikian, Kementerian mengambil langkah edukasi dengan melaksanakan kerjasama bersama agensi-agensi yang lain berkaitan untuk menjalankan program-program kesedaran awam mengenai isu ini. Di antaranya melalui program pendidikan keselamatan keluarga anak-anak peka, kursus perkahwinan smart start, program kekeluargaan parenting dan juga kursus ilmu kekeluargaan. Kementerian juga menerima banyak maklum balas dan cadangan daripada ibu bapa dan masyarakat yang kemudian telah dibincangkan bersama agensi yang berkaitan termasuk Jabatan Keselamatan Jalan Raya dan Institut Penyelidikan Keselamatan Jalan Raya. Di antaranya ialah bayi tidak boleh diletakkan di tempat duduk belakang kerusi pemandu kerana ia melupakan titik buta, meletakkan barang penting seperti beg tangan di bahagian belakang sama ada di atas kerusi atau di ruang kaki penumpang, meletakkan beg keperluan anak di tempat duduk di hadapan bagi mengingatkan anak ada di bahagian hadapan. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat memandang serius mengenai isu kecuali ibu bapa dan penjaga sehingga menyebabkan kecederaan atau lebih menyedihkan lagi ada yang membawa kepada kehilangan nyawa. Masyarakat juga perlu memainkan peranan dan melaporkan segera sekiranya terlihat anak-anak tertinggal di dalam kereta tanpa pengawasan demi mengelakkan kejadian kematian dalam kereta tidak berlaku. Terima kasih. Soalan tambahan nombor 1. Terima kasih kepada Timbalan Menteri atas jawapan yang begitu baik sekali. Seperti yang kita maklumkan, kebanyakan kes kematian kanak-kanak dalam kereta ini berpunca daripada kelalaian dan kecuaian ibu bapa ataupun penjaga yang pada dasarnya bukan disengajakan ataupun diniatkan. Namun masyarakat sering menghukum serta meletakkan pandangan yang negatif kepada ibu bapa ataupun penjaga berkenaan yang menyebabkan tekanan hebat kepada ibu bapa yang terlibat. Soalan tambahan saya, apakah pihak kementerian mempunyai kaedah ataupun mempunyai pendekatan untuk membantu ibu bapa ataupun penjaga-penjaga yang terlibat yang terkesan disebabkan oleh kejadian berkenaan? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kota Samarahan. Terima kasih Yang Dipertua.
Daripada peruntukan perundangan untuk menghukum dan mencegah kejadian pengabaian kanak-kanak, kita sangat memahami perasaan ibu bapa apabila berlakunya kejadian yang tidak diingini. Sebagai tindakan awal sebegini, kementerian berperanan untuk menghulurkan perkhidmatan kaunseling kepada ibu bapa, dan juga kementerian menghargai inisiatif daripada beberapa syarikat pengeluar kenderaan juga yang turut cakna tentang insiden sebegini, yang menyediakan kenderaan keluaran mereka dengan sistem cairan reminder, di mana dalam pada itu terdapat juga aplikasi navigasi yang juga menyediakan cairan reminder ini sebagai peringatan kepada pengguna aplikasi untuk tidak meninggalkan kanak-kanak dalam kenderaan, contohnya aplikasi navigasi Waze. Jadi kempen yang berterusan dengan pelbagai medium adalah amat penting. Dengan demikian, kementerian akan terus berusaha untuk mendapat kerjasama daripada pelbagai agensi, kementerian termasuk Kementerian Pengangkutan, Kementerian Jalan Raya dan agensi yang lain untuk memastikan aplikasi ini dapat memberi kesan yang lebih, terutama dalam memberi kesedaran kepada ibu bapa. Terima kasih. Apa? Apa? Soalan tambahan kedua, silakan Yang Berhormat. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan tambahan saya, seperti yang Timbalan Menteri tadi ada sebut, sebenarnya saya mostly case tu adalah case terlupa. Terlupa dengan lalai ni dia berbeza. Kadang-kadang memang terlupa pun kalau dalam ni pun dimaafkan. Jadi kita lihat kes-kes yang terlupa ini, dia mendatangkan satu kesan traumatik yang sangat mendalam terhadap ibu bapa, dan bagaimana nak membantu para ibu bapa yang juga mengalami traumatik yang sangat dahsyat, yang saya rasa kalau dia dihukum, bagaimana pula dia nak menjaga anak-anak yang sedia ada. Ni yang mana ni, tak dengar, tak tengok muka. Pak, tak nampak. Silakan Yang Berhormat. Visible. Terima kasih Yang Berhormat Merbuk. Terima kasih Yang Berhormat Tuan Ketua. Kementerian sangat memahami dengan situasi yang dialami oleh ibu bapa. Bukan mereka sengaja. Sebab itulah pelbagai program yang kita buat di bawah kementerian, termasuk program pendidikan keselamatan keluarga dan anak-anak yang diringkasannya PEKA. Di mana dalam program ini tujuannya adalah untuk meningkatkan kesedaran mengenai keselamatan anak-anak, untuk memberi kemahiran asas mengenai pencegahan kemalangan dan situasi berisiko yang berbahaya, dan untuk meningkatkan pengetahuan dan kemahiran asas penyelamat dan rawatan kecemasan, dan untuk meningkatkan pengetahuan dan kemahiran keselamatan terutama melibatkan keluarga di alam cyber juga. Jadi sebab itulah pelbagai program yang disasarkan termasuk kepada ibu bapa yang punya anak-anak kecil, penjaga, pengasuh, termasuk juga kepada PIBG, pemimpin komuniti, dan termasuk juga sukarelawan. Jadi insya-Allah dengan pelbagai insentif yang dibuat termasuk dengan program kaunseling, kita harap insya-Allah perkara ini akan memberi kesedaran dan menambahkan lagi kesedaran masyarakat untuk sama-sama kita bertanggungjawab dalam menghadapi risiko sebegini. Terima kasih.